Oke, nama kamu siapa? Muhammad Syakirin bin Mustafa. Daripada? Dari Besut Terengganu. Besut Terengganu. Berapa usia sekarang? Hah? Umur? Umur 19. Hafiz? Hafiz. Berapa tahun dah? Hafiz berapa, berapa lama? 5 tahun. Okay, duduk di Madrasah Aku Mewujud sudah berapa lama? 6 tahun. 6 tahun. Oh, lama. 6 tahun. Kalau Ustaz? Ustaz Khairul Arifin. Berapa orang Ustaz khatam? Berapa? Ustaz Khairul daripada awal akhir. Okay. Sekarang berapa umur? 19. Adik-adik berapa orang? 10. 10. Satu ibu. Yang belajar agama berapa orang? Semua. Alhamdulillah. Ayah kerja apa? Cikgu. Cikgu. Cikgu suara rendah, menengah? Suara rendah. Di mana? Besut. Mak? Tak kerja. Tak kerja. Tapi apa azam kamu untuk belajar di Madrasah, Madrasah Tu Quran Kamu Bujuk ini? Belajar sampai habis. Belajar sampai habis. Ikut jejak abang. InsyaAllah. Okay, apa pesanan untuk kawan-kawan semua? Kuatkan semangat. Ha, kata kawan-kawan, kuatkan semangat. Ha? Kuat semangat. Kalau tak faham, kena muzakarah, tanya kawan. Jangan patah semangat. Kalau kita perut lapar, perut kita lapar, kita akan cari sendiri makanan. Kerana kemahuan kita. Kita lapar, tak faham pelajaran, kita kena jumpa kawan kita yang faham. Tanya. InsyaAllah kawan akan dapat bimbing kamu.